Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam kemaman unggul dan salam basis terus unggul. Terlebih dahulu Ustazah memperkenalkan diri, Ustazah Sutina binti Sulaiman, pengetua SMK Banggol, dan Ustazah mengucapkan selamat datang kepada semua anak-anak dekat tahun 1 yang akan memulakan pembelajarannya di sekolah menengah di SMK Banggol ini. Walaupun kita tidak dapat bersemuka, tetapi insya-Allah kita akan berkenalan sedikit demi sedikit melalui siaran-siaran dalam talian. Insya-Allah kita akan bertemu lagi di lain waktu dan insya-Allah secara bersemuka dengan kadar yang lebih segera daripada yang kita jangkakan. Alhamdulillah. Marilah kita memanjat kesyukuran kehadrat Ilahi kerana dengan limpah kurnia-Nya kita boleh meneruskan perjuangan kita. Anak-anak pelajar tingkatan 1, selamat datang cikgu ucapkan dan jadikanlah sekolah ini untuk menjadi satu tempat, satu institusi bagi mengejar kecemerlangan. Kerana dalam dunia sekarang ini, kita perlu kepada kecemerlangan secara individu. Sekolah menengah ni kita fokus kepada silibus-silibus ataupun tajuk-tajuk subjek-subjek yang baru yang tidak pernah kita ambil di sekolah rendah. Tapi ada subjek-subjek yang memang tidak pernah anak-anak pelajar alami ataupun mempelajarinya, iaitu seperti RBT, asas sains komputer. Jadi harapan saya bagi pihak sekolah, maknanya kena ada kepercayaan yang jitu daripada ibu bapa untuk memberi kepercayaan kepada cikgu-cikgu yang berada di sekolah Banggol, mendedahkan, melatih anak-anak kita supaya sentiasa cemerlang sehingga matlamat tercapai, iaitu supaya pelajar-pelajar boleh memasuki institusi pendidikan awam di Malaysia. Dari dataran tembus kami mulakan langkah bersama hati nan tulus, doa bu ayah dan ibu. Unak duri dilalui, ombak badai dihaungi, buat semangat kami bacakan untuk menimba ilmu. Berilmu berakhlak, moga telah tercipta, berjanji takkan mundur demi Banggol. Banggol terus, SMK Banggol.